Assalamualaikum dan selamat datang ke satu lagi video ulasan pada Amanz.my. Hari ini kita ada ulasan untuk peranti LG Nexus 4. Seperti yang anda sedia maklum, LG Nexus 4 ialah sebuah peranti terkini daripada keluarga Nexus dan ia mempunyai skrin sebesar 4.7 inci. Jadi mari kita lihat sedikit sebanyak rupa fizikal peranti ini. Dan seperti anda mungkin sudah sedia maklum, ia mempunyai bahagian depan dan juga bahagian belakang yang diperbuat daripada kaca. Dan jika anda boleh lihat daripada sini, di permukaan belakang itu bercorak dan apabila anda menggerakkannya, ia kelihatan seperti bergerak. Kamera sebesar 8MP pada bahagian belakang, 1.3MP pada bahagian hadapan dan bahagian kanan kita ada butang kuasa. Bahagian kiri kita ada butang suara dan juga slot untuk micro SIM. Bahagian bawah pula kita ada slot untuk micro USB dan bahagian atas untuk ada sebuah port untuk headphone. Kami menggunakan Android binaan 4.2.1 dan setakat ini tidak ada lagi update untuk 4.2.2, tapi setakat ini kami gunakan ianya memang lancar kerana ia menggunakan pemproses 4 teras 1.5GHz daripada keluarga S4 Crate. Tidak banyak boleh dikatakan kerana ia sebuah Android vanilla, dan jikanya anda menggunakan vanilla, anda mungkin melihat ikonnya sebegini dan tidak ada perubahan yang mendadak daripada ICS dari segi rupa antara muka. Perubahan yang paling ketara yang kami lihat setakat ini ialah pada paparan notifikasi. Saya boleh tunjukkan kini ada butang pada bahagian atas. Sebenarnya anda boleh melihat beberapa shortcut yang berguna. Contoh, sebagai contoh untuk melakukan perubahan keterangan skrin, bateri, tetapan biasa, Wi-Fi, airplane mode dan juga Bluetooth. Apa yang kami suka tentang peranti ini ialah sekarang tanda aras untuk hayat bateri sekarang ada di sini. Anda boleh melihat terus penggunaannya. Dan jika kami boleh mengulas sikit tentang jangka hayat penggunaan bateri, pada penggunaan yang berat, kami berjaya mendapat di antara 8 hingga 9 jam. Sementara jika tidak digunakan dengan berat, jika anda boleh lihat sekarang bateri lah lebih kurang 30% dan kami telah menggunakannya selama 21 jam. Bateri LG Nexus 4 ialah sebesar 2100mAh dan kami rasakan untuk kegunaan harian bateri ini sudah cukup besar untuk kegunaan biasa. Jadi tidak perlu risau tentang hayat yang pendek, ia tidak punya masalah seperti yang kami pernah hadapi dengan peranti daripada Sony. Satu lagi yang menarik tentang LG Nexus 4 ialah kamera. Saya rasa kamera ni seperti dalam video pandan pertama kami pernah tunjukkan dulu fungsi photosphere dan juga antara muka kamera yang lebih minimalis, di mana anda boleh melakukan perubahan dengan hanya menekan bahagian skrin untuk beberapa ketika seperti ini. Kami juga menerima beberapa soalan daripada pembaca-pembaca daripada anda yang bertanya sama ada anda boleh melakukan panggilan video ataupun tidak. Dan malangnya daripada penggunaan kami memang tidak boleh melakukan panggilan video. Sungguh pun terdapat kamera sebesar 1.3MP pada bahagian hadapan. Dan cara yang boleh anda melakukan panggilan video hanyalah dengan menggunakan Google Talk. Secara telefoni tidak boleh. Jika melihat default hanya boleh call dan juga SMS, tapi tidak ada video call. Tidak seperti yang ada pada peranti-peranti Android Samsung yang memang sudah terbina dalam fungsi ini. Dari segi binaan, kami sangat suka dengan binaan kaca depan dan belakang. Ini sangat solid. Cuma masalah jika anda boleh lihat, sekarang pun anda boleh lihat terdapat banyak kesan cap jari. Amat mudah untuk meninggalkan cap jari anda pada permukaan peranti ini. Depan dan belakang adalah dua-dua sama, sangat mudah terdapat cap jari. Tetapi jika anda memegangnya, anda menyedari ia sangat comfortable kerana bahagian tepi ini ianya plastiknya agak bergetah dan tidak terasa sakit, tidak seperti yang kami alami dengan iPhone 5. Dalam masa beberapa minggu ini, kami telah membuat ulasan untuk Nexus 4 dan juga Padfone 2. Jika saya boleh ikhlas, saya boleh katakan Padfone 2 lebih lancar dan daripada penanda aras yang kami gunakan iaitu Quadrant dan juga AnTuTu, ia juga mengesahkan bahawa AnTuTu dan Quadrant mempunyai tanda aras yang lebih tinggi.
Sungguh pun begitu, kami tidak merasakan perbezaan sebanyak lebih kurang 1,000 mata pada kedua-dua penanda aras ini benar-benar memberikan perbezaan yang sangat banyak dibandingkan platform 2 dan Nexus 4. Tapi jika disuruh memilih, kami rasakan platform 2 ialah sebuah telefon yang lebih sesuai dan lebih berkuasa dengan jiwa kami. Okey, sekarang kami akan cuba melakukan Google Now. Carian Google Now. Ada beberapa soalan yang kami terima seperti adakah boleh mencari keputusan terkini bola, kerana telah banyak-banyak demo yang kita lihat di laman YouTube. Result untuk sukan-sukan Amerika saja seperti baseball dan basketball saja, jadi kita akan try cuba. Chelsea results yesterday. Sekali lagi. Chelsea football result yesterday. Okay, kita dapat mencari result. Walaupun tidak jenis bukan dalam bentuk card seperti dua contoh kita buat. What is the weather now? LG Nexus 4 kini sudah terdapat di pasaran dengan harga jualan sekitar RM1,649, tapi kami difahamkan Telco Digi ada menjual peranti ini pada harga yang lebih murah, tapi anda harus melanggar kepada pelan mereka. Jadi sekian saja untuk video ulasan pendek daripada Ahmad Zomar hari ini. Saya Oberfin. Jika anda sukakan video ini, sila like. Jika anda mahukan video daripada kami, sila langgani channel YouTube kami. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.